Pagi ini kita akan menyambung hadis yang ke-9. Muka surat 12. Hadis yang ke-9. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Hadis yang ke-9. Berapakah dalamnya jurang api neraka? Berapakah dalamnya jurang api neraka? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam id sami'a wajbatan faqala hal tadruna ma hadha? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Qala hadha hajarun rumiya bihi fin nari munzu sab'ina kharifan fahuwa yahwi fin naril an hatta intaha ila qa'riha fasami'tum wajbataha. Rawahu Muslim. Yang mana bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, adalah kami pada suatu hari bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba terdengar suara benda yang jatuh dengan kerasnya. Lalu beliau bersabda, tahukah kamu suara apakah itu? Kami menjawab, Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Ini kisah para sahabat duduk bersama dengan Nabi, tiba-tiba terdengar suara keras jatuh. Terbang. Jadi Nabi tanya sahabat, kamu tahu apa tu? Jadi para sahabat bertanya, Allahu wa rasuluhu a'lam. Nabi bila dia tanya tuan-tuan, kita nak jawab apa? Kita nak jawab apa? Apatah lagi dalam perkara hal berkaitan dengan wahyu, berkaitan dengan apa yang Nabi bawa. Sudah pastinya insan semulia-mulia insan itu lebih mengetahui. Dan para sahabat, jawapan para sahabat ini sebenarnya beri isyarat pada kita. Bila suatu perkara orang tanya, bukan kita tak tahu, kita tidak tahu, apa kita kena jawab? Allahu a'lam, ataupun Allahu wa rasuluhu a'lam. Itu adabnya. Tapi kalau orang sombong, dia susah nak sebut yang ni. Kadang apa sahaja yang ditanya kepada dia, semua dia jawab. Yang bukan bidang pun, bukan bidang dia sendiri pun dia jawab. Hatta apa-apa sekalipun, asal tanya dia jawab, asal tanya dia jawab. Benda yang tidak sepatutnya tanya, ataupun benda yang memang dia bukan dia tahu pun. Apatah lagi kalau dalam perkara agama, kan? Para ulama juga kadang benda yang tidak tahu akan menyebut wallahu a'lam. Lalu Nabi SAW bersabda, dia kata apa? Ini adalah suara sebiji batu yang dilemparkan ke dalam api neraka sejak 70 tahun yang lalu. Allah. Maka batu itu terus sahaja jatuh menuju dasar neraka, dan baharu pada saat ini ia sampai ke dasarnya, maka
dari itu kamu mendengar suara jatuhnya. 70 tahun batu tersebut dijatuhkan. Maka Nabi sebut baru kali ini sampai. Baru sampai ke dasarnya. Tuan-tuan, tempoh masa 70 tahun tu di akhirat sana tu, bukan 70 tahun kita. Pun 70 tahun kita pun kita rasa sudah lama. Orang yang sampai umurnya 70 tahun, mujurlah orang bilang. Mujurlah, alhamdulillah. Umat Nabi Muhammad ni umurnya antara 60 dengan 70 Nabi sebut. 60, 70. Kebanyakannya. Bila melepasi 70 itu, tidak semua orang ataupun tidak ramai. Keterangan, rasanya tidak mampu kita menghitung berapakah dalamnya jurang api neraka yang ditempuh oleh perjalanan kecepatan batu besar yang jatuh dan memakan masa 70 tahun lamanya. Bayangkan kalau sesuatu objek dengan ketinggian 30.000, 40.000 kaki jatuh ke bawah, tak sampai seminit. Orang kata tak lebihlah 3 minit. Itu pun lama sudah itu. Lama sudah. Bayangkan batu ke batu, berat itu batu. Jatuh 70 tahun lah. Kita tak boleh bayangkan, ya Allah, dalamnya api neraka ni. Dalamnya neraka ni. Jurang tu dalam. Jurang tu sangat dalam. Bayangkan dalam pun mau 70 tahun perjalanan menurut perkiraan akhirat. Kita pun tak tahu luas mana. Dunia ni pun tuan-tuan, dengan ketinggian 30.000 kaki pun kita rasa, ya Allah, tinggi dah kan? Tinggi sudah. Luas sudah kita boleh melihat seluas-luasnya mata memandang daripada udara. Mata kita lihat secara mendatar ni seluas-luasnya pun sudah luas. Bumi yang ada pun kita pun belum pergi semua lagi. Jangan kata pergi ke luar negara. Malaysia kita ni pun nak round semua pun tak sempat lagi. Agak-agak negeri mana yang kita belum pergi lagi? Jangan kata negeri dah. Sabah sendiri, Sabah. Sudah habiskah kita round? Tak. Saya sendiri pun belum habis. Saya ingat saya ni Sabah ni yang belum pergi Long Pasir. Itu saja lagi. Itu pun yang boleh pergi rata-rata ni sebab menentukan arah kiblat. Bermula tahun 2004 sampai 2018. Cuma Long Pasir belum sampai. Bayangkan. Yang lain sudah pergi lah. Tu pun pergi, bukan. Contohnya pergi Tawau. Bukan semua pergi pun. Ada kawasan tertentu. Tu pun kita rasa Sabah ni cukup luas. Sabah, negeri Sabah dengan bumi semenanjung ibaratnya gabungan Selangor dengan Pahang lah. Itu barulah Sabah.
Kalau negeri-negeri yang lain, kalau contohnya Perlis tu, barangkali kawasan Papar saja begitu. Contohnya begitulah, kan? Luas, Sabah luas, Sarawak pun luas. Kira kita ni tuan-tuan, kalau ikutlah, kalau bilang Kota Kinabalu ni cukup satu negeri lah. Kemudian Sandakan satu negeri, Tawau satu negeri, luas kita. Kita nak cerita tuan-tuan, apa yang kita ada sekarang, kita berada sekarang ni pun cukup luas. Cukup luas. Bayangkan Nabi SAW sebut berkaitan dengan ya Allah, luasnya neraka itu, dalamnya neraka itu 70 tahun. Sab'ina disebut sebagai, dia kata sab'ina khurifan. Yang lebih mengerikan lagi, apabila jurang yang teramat dalam ini akan dipenuhi oleh bermacam-macam seksaan, dan apabila sampai saatnya nanti pintu neraka ini akan ditutup serapat-rapatnya dan tidak ada seorang juga pun di antara penghuninya yang dibenarkan keluar daripadanya. Wa na'udzubillah. Tutup rapat. Itulah tuan-tuan, kita sebagai umat Islam beruntung dengan kita bersaksi Allah itu Tuhan kita dan Nabi Muhammad SAW itu pesuruhnya. Kita sebenarnya mempunyai tiket yang besar untuk keluar daripada api neraka menuju ke syurga. Dosa apapun kita buat, selagi mana bukan dosa yang syirik, mensyirikkan Allah, yang mati tidak bertaubat. Selain daripada ini, dosa apapun kita buat, walaupun awalnya disiksa dalam neraka, tapi endingnya akan dikeluarkan masuk dalam syurga. Berbanding dengan orang yang kafir, yang tidak beriman kepada Allah, dalam neraka selama-lamanya, dan mereka yang mati di dalam mensyirikkan Allah, mereka ini kekal selama-lamanya di dalam neraka. Ialah kita mohon kepada Allah Ta'ala kita supaya masuk syurga tanpa hisab. Oh, kalau begitu dia bilang, oh, keluar juga daripada neraka akhirnya, syukurlah. Lepas tu buat dosa. Jangan kita beranggapan masuk neraka itu satu nikmat. Dah. Itu merupakan satu seksaan, dan seksaannya tidak akan sama kita rasa terseksa hidup di dunia. Tak sama. Hari ini kalau saudara-saudara kita diuji musibah dengan banjir, pun rasa perit, rasa terseksa, rasa kesukaran, rasa kesusahan, semua ada. Tidak akan dapat menyamai keseksaan, seksa yang ada dalam api neraka. Na'udzubillah. Kita rasa susah, sempit, rezeki kurang dan sebagainya, kita rasa sempit. Sakit yang menyelubungi kita, kita rasa sakit. Tapi tidak akan sama yang seksa yang ada di dalam neraka. Jadi jangan bercita-cita untuk kita nak masuk neraka, wa na'udzubillah. Tapi kita letakkanlah doa dan ikhtiar dan usaha kita, beramal sungguh-sungguh agar kita masuk syurga tanpa hisab.
Seksaan demi seksaan akan ditimpakan kepada penghuninya. Habis satu jenis seksaan, masuk pula pada jenis seksaan yang lain, dan begitulah seterusnya dengan tiada kesudahan. Masuk keluar, pelbagailah jenis seksaan. Bayangkan diceritakan oleh Nabi SAW, seringan-ringan seksaan di neraka itu apabila dipakaikan terompa. Terompa ni macam kasut lah, yang dikenakan kepada bapa saudara Nabi yang tak dapat masuk Islam, seperti Abu Talib kan? Walaupun Nabi sudah doakan, tapi tetap tidak diberikan hidayah oleh Allah Ta'ala. Tak diberikan hidayah. Lalu diringankan seksaannya dalam neraka dengan dipakaikan terompa, barat terkasutlah. Lalu dipakaikan menggelegak otak, kesan daripada kepanasan api neraka. Ya Allah, kita boleh bayangkan macam mana menggelegak otak, tuan-tuan. Panas. Kita ni nak panas, tuan-tuan. Siapa yang hisap rokok, lepas hisap rokok jangan buang, cuba letak di tangan, kasih mati. Mesti begitu. Memang tak sanggup pun kan. Memang tak sanggup. Kenapa? Panas. Panas. Ataupun balik ni, pergi dapur, cuba tes panas di mana? Di dapur kita tu kan. Buka, tes tengok macam mana. Oh ya Allah, itu baru panas dunia. Bayangkan kalau panas di neraka. Na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala melindungi kita dari memasuki jurang yang sangat ngeri ini. Na'udzubillah. Kita mendengar hadis ini, dan inilah disebut 40 hadis penawar hati. Kenapa? Kita mendengar keadaan neraka supaya dia menggerunkan kita, dan kita berusaha apa-apa sahaja jalan yang menuju ke sana, kita cuba elak. Seusahanya, sekuat-kuatnya kita jauhkan. Apa yang kita menuju ke neraka ni, iaitu dosa. Perkara-perkara yang boleh mendatangkan dosa. Alhamdulillah selesai.